Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulirrabbilalamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Amdillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnatihi la yumiddin amma ba'd Yang dihormati Tuan Imam selaku pengurusi majlis Pengurusi alian terkuasa Masjid Al-Hidayah Taman Kurnia Jaya Dan semua alian terkuasanya serta muslimin dan muslimat para jemaah sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini 30 hari bulan 1 24 18 Rajab 1445 kita dapat meneruskan satu program Iaitulah mengulang kaji sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah masyarakat kita ni semangat semua kata orang. Nah, bila ada majlis ilmu tapi kena ada munasabah. Dia panggil ada munasabah tu biar ada ada musim. Ni sehari dua ni musim solat subuh macam Jumaat. Nah. Masjid kita ni jadi dah tak? Eh, subuh sampai Jumaat sama dah. Eh, kau tak jadi. Jadi anak gogak kata hak tak bolehnya Zuhur macam Jumaat tak boleh. Apa ha, pasal apa tak boleh? Sebab subuh macam Jumaat betul sama dua rakaat. Kalau Zuhur dengan Jumaat tak jadi. Itu ayat gora tu dah. Ayat gora-gora sama kita. Jadi bila kita belajar satu ilmu, tuan-tuan kena ingat. Ilmu tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam dia panggil ilmu sirah. Kita nak belajar tentang sirah, kalau orang lain dia panggil sejarah. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam orang tak kata sejarah, dia panggil sirah Nabi. sebab apa beza di antara orang lain dia pakai sejarah, kalau Nabi dia panggil sirah ha, Siapa dia boleh jawab ni Ustaz Taufik nak bagi hari Boleh jawab Hari ni kita tanya banyak dah Tanya jawab, jawab ya Kalau betul Alhamdulillah Kalau tak betul kita Kita betul Pasal apa beza di antara Orang lain dia panggil sirah Sejarah Kalau Nabi dia panggil sirah ha, Boleh jawab Dia kata Ustaz jawab lalu asni Tanya-tanya susah sebab Nabi SAW Allah Ta'ala sebut Sifat dia Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Kita dengan Nabi ni contoh Bila contoh Maka dia panggil sirah Artinya sejarah perjalanan hidup dia Sifat dia Akhlak dia Yang kita kena ikut Adapun sejarah orang lain Kita belajar sejarah Fir'aun contohnya Sejarah tu sejarah zaman dulu kita nak tahu, ya, bukan nak ikut Itu beza di antara sirah dengan sejarah Sejarah yang berlaku, Jepun Mari ke Malaysia Mana dah tempat Jepun naik? Oh Sabok ni jauh ni Sekitar sini PCB Eh Sabok dekat ni dah Dekat dah dekat ni Raja ke ki, kita ni tengok tempat Jepun naik? Biasanya kalau orang sini tak pergi, orang jauh-jauh Orang darat ni orang jauh ini harkat dia tak jadi. Itu dia. <guluh> Ila dah sejarah. Yang pentingnya, itu dia panggil sejarah. Mana kita tak sehari ulang dah benda tu. Kau nak suruh Jepun lagi pula. Tak sehari Kita pakai lagi ke Jepun ni. Eh. Alhamdulillah setakat ni untuk maklumat tuan-tuan. Rakyat Malaysia telah buka sebuah pusat dakwah di Jepun di Osaka. Nama dia Japan Dakwah Center. Tulis JDC. Japan, itu, itu hak kita pendakwah di orang Malaysia dan hak bina bangunan pun tuan-tuan dan puan-puan lah melalui kita iklan e ustaz-ustaz kita di Malaysia ni iklan e orang Pakak bagi derma Alhamdulillah kita telah mengislamkan Jepun sungguh Jepun telah Islam lebih daripada 70 orang lebih di, di pusat Alhamdulillah mudah-mudahan akan bertambah lah insyaAllah baik bila mengambil satu peristiwa nama dia Isra' dan Mi'raj Israq dan Mi'raj ini dia panggil mukjizat mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu daripada tanda kebenaran benarnya dakwah Nabi iaitu lah mukjizat Israq dan Mi'raj. Karena itu para ulama kalau tulis Israq Mi'raj dia kata mukjizat. Sebab apa mukjizat? Kita tahu ke mukjizat tu apa dia? Tahu mukjizat apa? Mukjizat ni benda pelik benda pelik, benda ajaib, benda magic di luar kotak pemikiran manusia. Itu dia panggil mukjizat. Itu untuk nabi saja. Sallallahu alaihi wasallam dia panggil mukjizat. Bukan nabi kita saja, nabi Musa pun mukjizat. Nabi Musa banyak mukjizat. Di antara mukjizat dia tongkat dia jadi ular. Tongkat dia boleh belah laut. Tongkat dia boleh belah batu keluar dua belah mata air. Ingat tak? Pagi semalam ada seorang pemuda Malaysia duduk di di Arab Saudi dia kerja jadi jururawat dan laki-laki jangan salah faham dia jururawat laki-laki tapi dia kerja dia travel di antara tempat dia pergi dia panggil Ain Musa diriwayatkan dia kata diriwayatkan sebab tak tahu betul tak betul mengapa tak bangga-bangga pergi pun tahu dah dia kata batu Nabi Musa pukul tu ada di tabu memang ada ada dua belah mata air keluar ha, kalau nak pergi kita dekat sekali tengok insyaallah ya. baik satu lagi tu untuk tanda kalau boleh kita tanda sikit kita belajar ilmu menulis bila bagi ngaji ni dua dua perkara yang kita kena ubah cara hidup kita bila kita pergi kuliah kalau di masjid tu kuliah tetap kuliah mingguan ke bulanan ke ustaz mengajar berkitab mintaklah muslimi dan muslimat bawa kitab boleh ke tak Insya insyaallah ada setengah masjid tu dia beli kitab letak sini tidak dia nak bawa balik. Kalau bawa balik, minggu lepas tak bawa Bila pakar tak mari, dah kita. Tu yang kita, kita tak mari. Ha, ini satu fenomena lah. Kita nak bertalaki dia panggil. Ngaji kita. Satu lagi, kalau kuliah umum, kuliah jemputan, kita bawa ketah. Bawa ketah tulis. Ha, bawa kita ingat berapa ustaz tu kata. Supaya ilmu tu melekat. Kalau orang yang ngaji pondok ni, satu kaedah dia panggil, Al-ilmu sayyidun wal-kitabatu qaidun. Ilmu tu macam hayawan perburuan Tulis tu ikat Kita boleh kita ikat rusak Ikat arnak ikat kau. Macam mana nak suruh ikat Tak lari Ikat Mana ilmu yang kita belajar Macam mana nak suruh kita ingat Kita tulis Ni ada orang yang mari tanya ustaz Apa kat tip nak suruh ingat ilmu ni Kita kata senang Dah Kalau nak piti kat Air tawa saya ini. <laughs> ini, budak -budak ni Haa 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 budak Haa baca Haa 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 Oh, Omar beli lah Pasal nak suruh ingat Tuan-tuan tulis Nak tulis warna kertas pun tak ada Haa masalah gitu. lagi Haa dia tulis telefon Takut dia takut gila lah eh. Kita nak suruh buka nok telefon Takut dia merayau pun dah Sekali masuk whatsapp Terlupa kau ustaz depan Yang pertama sekali tulis Bila kita Ilmu yang bila kita nak ingat Yang pertama kena tulis Yang kedua kena cerita ke orang Haa baru yang jadi Pasal tu, pasal apa ustaz-ustaz ni dia mudah ingat maklumat. Sebab dia baca, lepas tu dia mengajar sini, ada setengah ustaz ni, kalau tajuk ni, tajuk serak merah ni rasa, dia belah kali sore ada. Ustaz Taufik berapa kali dah, serak merah tahun ni. Eh? Malah ni majik tu, malah ni majik ni dah. Akhir kali, ingat dia pun. Nah, cuma, hak dia nak hak dia nak sampai kepada orang tu, kena pastikan kesahihan maklumat tu. Kalau tidak, Israq merah ni banyak cerita pelik. Di antara cerita pelik yang ajaibnya, Isra Merak sendiri tu ajaib dah. Lebih ajaib lagi apabila kita cerita pula kita tak tapis cerita. Pakai royak berapa hak ada, ah maka koplek lagi jumpa. Baik. Yang pertama, tuan-tuan ada. Saya bagi poin supaya kita ingat. Yang pertama, Isra Merak ni mukjizat. Mukjizat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap nabi dia ada mukjizat. Dan mukjizat ini perlu diserlahkan perlu dimaklumkan dia diajar kepada diajar kepada kita masyarakat awam dan diajar kepada pelajar-pelajar anak-anak kita supaya bila dia tahu benda yang benar dia akan tolak benda yang tidak betul. Ya, sebab itulah dikata mukjizat. Kalau orang lain lain daripada nabi dia tak panggil mukjizat, dia panggil karamat. Karamat. Bunyi Arab karamat kalau bunyi kok Melayu karamat dia panggil Tok Keramat. Oh Keramat dia tu. Kalau dia kata gapo jadi belako. Ha itu dah. Orang gapo oh, percaya dia ikut dia ni, kata gapo. Ha itu dia panggil karamat. Cuma macam mana kita nak kesan karamatul auliya dengan khuzak balat syaitan. Sebab syaitan ni dia boleh buat benda-benda pelik. Syaitan ni kecil dia tu. Hak pelik dia tu kecil. Hak lebih pelik daripada syaitan ni dajal. Tuan-tuan ingat ke tidak hadis dajal? Ingat? Di antaranya hak Nabi kita suruh baca setiap kali di akhir solat. Cuba kata luk. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syari fitnatil masihid dajjal. Nah, baca sama tak? Akhir solat baca ayat ni. Baca. Kena baca Empat perkara ni Satu benda yang cukup besar Nabi kita salah ajar kepada kita Empat perkara Yang pertama Minta berlindung daripada Apa? Daripada azab kubur Seksaan kubur Maknanya bagi kita Ahlu sunnah ini Azab kubur tu berlaku Ada setengah orang dia nafikan azab kubur Dia tak ada Kita pergi kubur tak minta dia bunyi Orang duduk tepik dalam Eh dia ingat ke cerita akidah ni Akidah kita jangan ambil daripada drama tanah kubur. Tengok drama tanah kubur. Eh, tengok juga orang sini. Caya tak caya. Tapi kadang-kadang kita suka macam minat lagi gitu. Pasal apa minat? Eh? Bila orang ngenak kita, nah, kita nak suruh dia mati tu jelah lidah lalu kalau boleh. Oh, kalau usuh banyak dia tu pakai sapa kubur lah tunggu. Tengok-tengok nak tunggu banyak, Crown naik. Ha, itu baru betul. Tuan-tuan kena ingat. Di antara kemuliaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ta'ala rahmat kepada umat Nabi SAW. Dia tidak dedahkan rahsia, rahsia kita di dunia. Bila rahsia kita akan berlaku. Yaumatubelas sarair. Dedahkan rahsia kita pada hari kiamat esok. Ha, bila mati baru tahu. Kita tak, tak mati ataupun atas dunia ni. Alam barzah kita pun tak tahu. Sama ya orang Islam ke bukan Bukit Islam kalau lagi tak ada. Warna tu terbakar atas kubur tu. Eh orang bukan Islam tu mati. Berasa kubur. Pernah tengok? Tak ada dalam dalam tanah kubur mungkin ada drama. Ha. tapi hak hak ori hak original hak hak, hak penyeriati tak berlaku. Yang kedua tu eh. Yang kedua dia panggil min khususiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini salah satu daripada keistimewaan nabi yang tidak diberi kepada nabi-nabi yang lain. Tak ada Nabi lain diangkat Diperjalankan seperti Diperjalankan Nabi SAW seperti itu Sebab Allah SWT Nak serahkan tugas Kan Nabi dalam perjalanan ini Dia, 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 dia panggil tugas Macam pertabalan lah Pertabalan Nabi-Nabi lain mari jumpa Rasulullah SAW Pada malam Isra' Mi'raj Dia berkumpul Nabi jadi imam Ulama kata Rahsia dia, hikmat dia Seolah-olah malam tu malam pertabalan Eh hey, Muhammad SAW Nabi-nabi lain kata Kita serahlah tugas ni kat awak Sebab Nabi dulu Kalau ada lagi kitab Taurat Zaman kita hari ni Andai kata Nabi Musa balik semula ke dunia Nabi kata dia tak boleh lagi guna Taurat Dia kena guna Quran Lelah ni Nabi ha, tak mati siapa? Ha, confirm tak mati? Nabi Isa AS Hak Nabi hak kata lain-lain itu, khilaf ulama dah. ide lagi, iliah lagi, siapa-siapa lagi. Kita kata hak tu tu khilaf panjang. Hak confirm tak mati lagi Nabi Isa alaihi Bila Nabi Isa akan turun? Bila dia turun? Eh? Nabi Isa tu ni tanda kiamat besar. Lah ni tanda kiamat kecil banyak. Tanda kiamat kecil ni dalam sebuah buku kalau tuan-tuan tulis buku dalam bahasa Arab dia tulis Nihayatul Alam. Tengok dalam internet ada PDF dia Nihayatul Alam. Dia senaraikan dalam buku ni 130 tanda kiamat. Buku ni telah terjemah ke bahasa Melayu di bawah tajuk Berakhirnya Dunia Ini. 130 tu kalau kita tengok kak, ai sepak dah kita ni, bang dah. Dengan tanda-tanda tu. -tanda Mungkin kita sendiri sebahagian daripada tanda juga. Ha. Kita ni tanda kiamat? Ya. Eh, benak tu kita. Tentu tuan, tuan kena ingat. Bukan semestinya tanda kiamat tu tak, tak baik belaka. Tak. Ada tanda kiamat baik. Macam Nabi sebut, Ya tata waluna fil bunian. Masyarakat Arab ni akan tinggikan binaan. Lo ni binaan di negara Arab, tinggi ke dah. Huh, tinggi. Hak nombor satu dalam dunia ni siapa dia? Kau ni apa? Menara satu-satu lapar pun tak nampak dia lagi. Satu-satu lapar kau baru baru dilancarkan. Tak pergi lagi kita ni. InsyaAllah kita akan pergi lah Kuliah hasil sekali dah oh, Kuliah satu-satu lapar Baru naik tarah Mungkin tempat tinggi Duduk main bawah semua kita nah, Kalau kalau seramah atas tu Dia akan mertabak tinggi Kalau ke atas sisi naik dah nah, Naik tinggi dah lah mertabaknya Baik Jadi itu di antara tanda kiamat Jadi kita tak kita tak kata itu oh, Nabi sebut di antara tanda kiamat lagi Anak-anak ramah tak dengar kata mu'ayah Ini ramah tak ramah masih tanda ada kiamat. Tapi kita nak kata. Mana ada tanda kiamat berulang. Baiklah. Kita balik kepada kita. Mana Nabi Isa SAW. Bila turun esok. Dia akan berhukum dengan Al-Quran. Dia tak guna lagi Injil. Tak pakai lagi Injil dia. Jadi buk-buk Kristian. Kalau pakai lagi Injil. Kita kata baru expired. atau tempoh dia. Itu. Tempoh pelaksanaan dia itu sudah expired. Sebab apa? Sebab bila mari Al-Quran. Yang lain itu sudah tidak ada lagi. Jadi tiga perkara. Maka mukjizat Isra Mikraj ini berlaku bila berlaku salah satu daripada tanda-tanda keagungan Allah Azza wa Jalla di Mekah sebelum Nabi kita berhijrah. Sebelum Nabi kita hijrah dan tuan-tuan kena ingat beberapa peristiwa yang besar, ana ulang seles apa ni, secar ringkaslah. Ya? Iaitulah nak jadi ke Isra Merah ni matinya Abu Talib. Siapa dia Abu Talib? Siapa dia Abu Talib? Pakdara Nabi. Ayuh kepada Ayah siapa? Ayuh Sayyidina Ali. Kan kita dah sebut sama Ali Abi Talib. Nah, kalau boleh puasa bunyi Sayyidina Ali juga derah dah. Selawat <laughs> <Pasal, laughs> <pasal, laughs> <laughs> okay, apa? Pasal nak sudah dah terawih tu. Okey, puas cendol, apa tu bibik tu. Ha. Kita Ali Ayah dia tu. Ali bin Abi Talib. Jadi mati Abu Talib. Abu Talib ini ahli politik Mekah. Ia melindungi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di luar rumah. Dan masa yang sama yang berdekatan juga wafatnya Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Siapa dia Khadijah? Isteri Nabi yang pertama yang Nabi kita tak kawin dengan orang lain selagi Khadijah masih masih ada. Man hormat sangat dia. Sehingga kan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha kata apa? Aku tak, tak cemburu pada mana-mana isteri Nabi Lebih daripada aku cemburu pada Khadijah Sedangkan dia tak jumpa Nabi kahwin dengan Aisyah Khadijah sudah wafat Khadijah wafat sebelum hijrah Dia kahwin dengan dia duduk dengan Aisyah bila Lepas hijrah baru duduk sama Tapi kenapa Aisyah radhiyallahu anha Dia kata aku tak cemburu pada seorang isteri Nabi Lebih daripada aku cemburu pada Khadijah Pasal apa? Kalau kata zaman dulu ada zaman kita ni ada gambar tak? Mungkin gambar besar ni tak ada. Zaman Nabi gambar semua tak ada. Nabi ada gambar di kain lansi pun Nabi suruh koyok. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak sangat sebut Khadijah. Itu kebaikan dia yang tak boleh dicabar oleh oleh orang lain. Nabi kata apa? Khadijah ni dia beriman kepada aku ketika orang lain kafir maka. Dia beriman, orang pertama beriman. Bila Nabi turun daripada gua Hira, Terima wahyu ikra nabi kita takut Diperlukan oleh mereka tu balik-balik ke rumah siapa yang beri pertolongan siapa yang beri sokongan istilah orang sekarang ni support siapa khadijah khadijah kata dah engkau ni seorang yang suka tolong oranglah mana dia dia menenangkan hati nabi sallallahu alaihi wasallam bila khadijah wafat maka nabi balik ke rumah tak ada lagi orang yang menenangkan hati dia Nabi pun sallallahu alaihi wasallam keluar pergi ke Taif mencari perlindungan, cari kuasa baru pun tak dapat. Nah, maka ketika itulah pertolongan daripada ahli politik Mekah tak dapat. Orang panggil pertolongan daripada isteri di rumah sudah wafat. Nak cari orang panggil kuasa lain yang boleh mengimbangi kuasa Quraisy tak dapat. Ketika itulah Allah SWT angkatnya Nabi SAW sebagaimana dalam surah al-isra a'uz billahi minasyaitanir rajim subhanalladzi asra bi'bdihi lailan minal masjidil haram ila al Masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu as-samu al-basir Allah kata aku bawa dia berjalan pada satu malam malam mana tak tahu Allah taala tak sebut malam mana dan nabi sallallahu juga tak sebut malam mana Jadi, nabi tak sebut Tuhan tak sebut Ahli sejarah khilaf Khilaf panjang ni Khilaf tentang bila kau berlakunya Israq Merah Orang panggil khilaf yang sangat panjang Ada kata bulan Rajab Ada kata Rabiul Awal Ada kata Ramadan Ada kata macam-macam ada Tapi oleh kerana di Malaysia ni Orang sebut Israq Merah ni pada bulan Rajab Sebab kalau bulan Ramadan ni ceramah lain pula nah, Bulan Syabat ni ceramah Amal Ramadan Kalau kita kata kita ceramah Israq Merah sini Kurang jadi Pasal dikira musim musim. Baiklah. Tujuannya apa dalam ayat ini? Allah kata, "Linuriyahu min ayatina aku nak tunjuk ke Nabi ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanda-tanda keagungan dan kekuasaan Allah azza wajalla supaya tenang hati Nabi apa yang ada, apa yang berlaku kepada Nabi lepas pada ni, Nabi kita tenang sebab dia tengok sendiri keyakinan dia tentang kekuasaan Allah azza wajalla. Eh kita ni bila kita tengok benda Tak sama dengan kita dengar Betul tak? Kita dengar Dengar tengok Dia kata Orang Arab kata Laisal mukhbar kal mu'ayana Tengok tak sama dengan dengar Kita dengar orang kata orang ni tak apa juh gini Boleh sabar lagi Nabi Musa orang repot dia Musa Nung Banik dia sembah lembu Musa duduk munajat atas bukit terus enak Bila dia balik tengok orang sembah lembu sungguh kitab hak dia terima alwah yang dia terima di tangan dia Taurat dia, dia, dia campak Om um, terkejut dia tengok nah, itu dia panggil maka nabi sallallahu dia yakin pasal kita ni keyakinan kita ada dua dia panggil ilmu yaqin ha ainul yaqin lagi hakul yaqin kita ada tiga ilmu yaqin ainul yaqin gapo dia lagi tu nak faham nak faham mudah ya kita tahu dak mati tahu Pasti mati tahu tak? Ha. Tapi mati lagu mana tak tahu Kita tengok orang mati Itu dia panggil Ainul Yaqin Kita tengok orang mati Mati tu dia, dia Innalillah Tapi kita tak tahu lagi Bila kita mati baru kita rasa Oh mati lagu ni Mati tu rasa Tapi rasa apa, mati tak lagi tanya Tak nak cerita kau kata ha. Maka Nabi SAW bila dibawa, Dia, dia, dia diperlihatkan oleh Allah Azza wa Jalla Dalam surah Isra' ini satu ayat je Kemudian ada pun Mi'raj, Nabi kita sebut dalam hadis yang panjang yang dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim. Nabi SAW, hadis Anas, Nabi kata ketika aku duduk di Mekah, duduk di Kaabah Ka'bah, tiba-tiba datang mereka. Atani Atin. Mari dua orang lelaki cakap. Dia kata pegar dia pegar. Ini bahasa Kelantan ni. Mereka tak kajak Kelantan dah. <laughs> ni kata bila pulak Bahasa tu Anas, Anas subingat mana? Beringat mana? Beringat mana? Bila dia cerita hal Nabi SAW, Oh dia kata, Ya Rasulullah kita nak gini-gini. Nabi kata okey. Kata bila Nabi kata okey? <laughs> kita pendakwaan ni kena berhati-hati. Tak pernah Nabi kata okey. Kau ada? Kau fuh, Nabi tak kata? Tak. Guna bahasa Arab Nabi kata na'am. Betul. Ha, kalau kita terjemah, ya tak apa. Terjemah ya kepada na'am. Kalau kata okey, terjemah kepada apa? bahaya tu Dia kata ustaz ni kolok je tak kena baca buku putih dia, dia marah. Kita tidak marah tapi kita berhati-hati daripada lafaz Pasal tu lah dia kata Eloknya lafaz hak Nabi jangan diterjemah pelik-pelik Terjemah ikut bahasa dia je Ikut dia kata Jadi Nabi SAW bila dia dengar Datang dua orang Malaikat ni dia berupa manusia Malaikat dia berupa orang dia boleh berupa segala benda mereka. Allah Ta'ala beri pada dia, dia cahaya, dia boleh jadi belakang. Kemudian malaikat ni ambil Nabi sallallahu alaihi wasallam dia belah dada. Belah dada sini daripada dada ni sampai ke sampai ke buku sak. Fastakhraja qalbi dia ambil hati Nabi dia basuh. Oh, dia bagi dia panggil dia bawa satu satu bekas macam besi gitu. Tosh dia panggil orang daripada emas penuh dengan keimanan maka dibasuhnya hati Nabi sallallahu alaihi dia ambil yang keimanan tu serah dalam hati. Kata di sahabat, kita nampak lagi bekah. Bekah di dada Nabi tu nampak kesan. Ha, jadi kalau kita kata ilmu, teknologi, bedah orang okay, ni, ada dah zaman Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Sebab ha, zaman tu, kurih rasa pelik lah, mana ada orang okay, belah okay. orang. Kalau tidak saya rumah, waktu dia kena tikai perut dia, teburai tu, kalau zaman kita hari ni, doktor-doktor pakar bedah stoma ni, eh, sunai, ya, dia jahit. Tak ada zaman itu boleh jahit Orang okay, tengok hmm, Umar Bila dibina itu keluar ada air kot tu Dia kata mati dah Umar Al Khalifah Nabi sendiri Allah Ta'ala belah dada dia Sebab apa? Sebab Malaikat nak bawa naik Nabi ke langit Nak jumpa mengadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kita hari ni Kita hari ni tuan-tuan Malam baru ni anak cerita tentang perbezaan di antara kenapa waktu Isra Miraj buruk mari ambil Nabi waktu pergi Baitul Maqdis patu naik ke langit. Abu Bakar tak ikut. Ali pun dia Nabi tak bawa. Sebab apa? Tapi dalam hijrah yang dikepung oleh Quraisy Nabi tidak dihantar buruk mari. Kalau Quraisy rumpuh penuh kepung rumah Nabi dah. Buruk mari ambil Nabi, Nabi pun naik atas buruk. Abu Jahal ke apa Abu ke hodok sengih duk liko muh Nabi Nabi angkat tangan dak Assalamualaikum enak kata bisalah, lewa kafir dak Maasalamah kita kata dia mahu nipu tengok ke mana dia nah pasal apa tidak dihantar mari buruk di saat Nabi gawat tak hantar buruk waktu Nabi dia seorangnya yang dia dekat hati dekat dengan Kaabah buruk mari ambik pergi ke Baitul Maqdis sebab apa ha, ni kita main sebab ni baru sedap mudah ingat Siapa dia boleh jawab ni Hadiah Ada dah hadiah Jadi hadiah sungguh hari ni Comel kita ni ha. Silakan jawab ha, Nampak bunyi ngongi-ngongi Tapi Kalau nak mikrofon ada. Nak mic Sebab Nak jawab tak sini Tak jawab Oh tak jawab Kita nak pergi peluai Pasal hadiah bawa malam ni Sekali ni Baik. Sebabnya waktu hijrah itu satu perjuangan. Kalau Nabi berhijrah dengan buruk, senyap-senyap sampai Madinah, pas kita ni nak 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 apa ni, nak berpindah daripada benda tak baik kepada benda baik, mana ada kenapa Apa? Kita kena berjuang, kita kena melalui rentangan, kita kena melalui oh, panggil -panggil, uh, apa panggil tribulasi, apa benda istilah halangan barulah itu dia panggil perjuangan. Tapi dalam masa Mi'raj Nabi melekat cuci hati dia Kamu dia takut Takut balik Dia bawa naik ke langit Kita ni Apakah Mi'raj kita? Apakah Mi'raj kita orang mukmin? Mi'raj kita duduk mana? Hah? Dalam kitab Musalli ke kitab apa yang kita duduk mengaji tu Dia kata As-salatu Mi'rajul mu'min Solat itulah mi'raj orang mukmin. Bila kita solat Allahu akbar, kita mengadap pada siapa? Mengadap kepada Allah. Lepas pada takbir Allahu akbar, nak cakap dengan orang yang tak boleh. Nak tengok kiri kanan apa tak boleh. Nak makan apa tak boleh. Yang bolehnya apa? Yang kita bolehnya baca kalam Allah, memuji Allah, minta dengan Allah, Bercakap dengan Allah. Itu sangat boleh. Ah, itu dia panggil Mi'raj. Mana bila kita hari ni ada susah, ada ada serabut, ada payah, kita gimana? Bersihkan diri, ambil wudu, Mi'raj. Apa dia Mi'raj? Solat. Solat tu dia panggil kita Mi'raj kepada Allah Azza wa Jalla. Karena itulah kata di para ulama, siapa dia nak dengar Tuhan bercakap dengan dia, dia baca Quran. Quran tu bagi kita ahlus sunnah dia panggil kalam Allah betul tak kalam Allah ni bukan makhluk mak kata kalau Allah tu makhluk mak tazilah bukan kita kita nak dengar Tuhan bercakap dengan kita baca al-Quran bismillahirrahmanirrahim bila kita nak bercakap dengan Allah kita solat kita berdoa aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid nabi kata tempat yang paling hampir di antara kita dengan Allah di mana ketika sujud Pasal tu lah tuan-tuan dan puan-puan Kita bila kita ada masalah Ada masyakah, ada apa, Nabi kata, musujud Tapi sujud dalam solat, jangan sujud saja tak jadi Kena sujud dalam solat Pasal tu ada setengah orang ni Dia semaya, maya hajat, Sudah maya ajak, puji apa tu sujud lah. Habis dah lah sujudnya Nak sujud dalam solat Dalam solat itulah Kita minta apa yang kita nak sebab Nabi kata tepat yang paling hampir di antara hamba dengan Allah ketika solat wahwa sajid ketika dia sujud. Maka mungkin kena berdoa ketika itu faqaminun an yustajab lakum ketika itulah Allah nak mustajabkan doa kita. Boleh tak boleh kalau kita ada masalah doa dalam sujud? Ayah dia kata nak doa kok bahasa Melayu. Tak boleh dalam solat kena bahasa kena bahasa Arab kecuali perkataan Melayu. Apa dia perkataan Melayu? Contohnya kita nak beli kereta Kereta kita nama Toyota Kok kita nak beli ni Jadi kita kata Allah marzukni sayyarata Al Toyota Kena buat alik leh ke tak payah Dia kata tak buat al alik leh, tak jadi harap <laughs> Dia tahu so, Itu nama, nama benda Macam kita kata Ya Allah berikanlah selamatkanlah aku ni dalam perjalanan Aku nak pergi ziarah Nama tempat apa dia kita kata tempat kita Kota baru Tak apa kota baru Tak payah kata Madinatun jadi datun Madinah Jadidah tu makna kota baru lah bahasa Arab. dah. tetap terjemah tak apa sebab itu nama benda, nama tempat. Boleh kita dalam solat. Nah. Jadi Jibril alaihi salam dia bawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum Nabi kita bawa ke ke langit, mari dulu dia panggil Burak. Burak ni jet pagi kita hari ni. Burak ni dia bawa naik Nabi, dia berjalan sekali dia tunjuk sayup mata memandang. Kita duduk sini ni rupanya tempat tengok Burak sini. Tak topik kata Tua-tua ni kata tempat tengok borok belakang tu Kenal borok sini Tidak depan tu epok Ha oh, borok zaman kita Ha ha Buruk hak tu ada gambar orang oh, okay, perempuan, ada sayap dah. Kuda gambar sayap tu, tu borok ke apa tu? Acuk pali tengok acuk lihat gitu. Tidak ada tindik di hidung itu India Mari punya Burak tu bukan buku borak Nabi tak ada hadis kata gambar wanita lah dia kata burak ni Nabi kita sebut dalam hadis badunal bagali wa faqal himar maknanya macam macam donki macam keldai bersatu ya tapi dia punya tunjuk sekali dia pergi sayup mata mada maka Nabi kita pergi ke Baitul Maqdis sampai di sana Jibril alaihi salam bawa Nabi naik ke ke langit mula-mula nah, dia naik langit yang pertama jumpa dengan siapa dia jumpa dengan tuk kita Nabi Adam alaihi salam dia semalam. Yang pentingnya setiap kali Nabi nak naik siapa di langit tu? Jibril, Jibril ni orang kenal pula kau langit. Ha, mungkin dia ketua malaikat. Tapi dia minta izin. Dia minta izin. Jibril kata, "Fastaftah." Dia minta izin. Malaikat tanya, "Man? Siapa?" Dia tak kata, "Muni kita ni kalau kalau kita tak jaga kau, tak kena kita celik mata lalu." Oh, tak kenal ke ni? Aku meneja sini. Jibril alaihi salam tawaduk dia ajar kepada kita, dia kata Jibril. Dia jawab nama dia Jibril. Ha, nah, inilah kata ulama-ulama kata kita bila kita nak memperkenalkan nama kita, kita kena sebut nama. Lebih-lebih lagi kalau ada telefon. Assalamualaikum, salam. Saya fulan sebut nama. Baru orang tahu, oh awak. Ni tak tahu dia telefon kita, ustaz kenal ke saya ni? Cek aku saya, cek mana bagai tak nampak. Nak mai dekat cek, cek aku kali pakai habis masa situ. Soalnya aku tak ada tanya. Dia pasal kita tak kenal dia malu kita. Macam-macam manusia agenda. Di Jibril yang salam, dia perkenal. Sekali ada sahabat Nabi, Jabir, dia mari di rumah Nabi, dia ketuk. Assalamualaikum. Ya Allah, Waalaikumsalam. Nabi kata, "Man?" Dia kata, "Ana." Nabi marah. Nabi kata, "Ana, ana." Sebut namalah. Ha, ya tengok. Jadi ini di antara adab yang kita kena belajar. Kalau Jibril AS, ketua malaikat memperkenalkan diri dia, tak kalah kita hak sama-sama kita tak boleh perkenalkan diri. Jadi, dia kena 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 perkenal dia Siapa? Sebut nama fulan. Nama hak kita kenal. Kecuali member rapat. Member rapat hak nombor ke zaman kita dah ni mudah, bukan talipu, poh hak ulah kerik-kerik tu. Dan kalau hak tu menasabah. Lama dulu kalau orang talipu, lopak kita, kita giangkat dah. Sebab kalau dia putus, nak cari siapa tak jumpa. Zaman kita ni kalau putus nombor dia ada. Hak peliknya dia duduk sorpe. Bunyi telefon dalam poket lepas mayatnya lopak habis orang okay, Pasal nak jawab telefon. Kita kata susah apa zaman kita hari ni nombor-nombor ada. Jangan buat perang perangai pelik gitu. Nah. Kalau budak-budak mungkin zaman dulu kan mula-mula keluar handphone ni, kalau kita tak jawab, kita panggil balik kena 20 sen. Tak gitu kan? Dekat lah ni tak ada dah. Kecek Mekah kau free ni. Dia panggil data kau kau mesti lah. Allahu akbar. Allah, nak Allah. jumaah ni nak pergi umrah ni, sibuk cari data tu. Betullah lah ni. Sibuk cari data. Gi rumah orang tak tanya khabar dah. Tanya wifi nombor berapa. Alah dah. Dia tahu ustaz pun mari masjid tanya juga dah. Kita tanya pasal nak no lain. takut takut pun lain. Eh, tak habis cerita ni. Baru tak baru tak naik ke langit lagi ni. Yang pertama sekali tapi dia panggil pengajaran. Bila dia tanya man Jibril. Man ma'aka? Siapa sama sekali dengan awak? Jadi malaikat ni boleh kesan. Ada orang ni dia bawa ni. Maknanya kita ni kalau nak masuk kawasan larangan, jangan guna kuasa kita. Kena bagi tahu siapa orang ni. Dia kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad ursila ilaih. Jadi malaikat nak pasti. Muhammad ni telah dilantik jadi rasul. Qala na'am. Barulah dia jawab marhaban. Selamat datang. Ha, kita kena ingat bahasa kita ni, marhaban ni, satu ucapan selamat datang yang diguna oleh malaikat. Bila Nabi kita masuk, naik ke langit dunia, langit yang pertama, tengok-tengok, Tok Ayah kita duduk ada di situ. Siapa dia Tok Ayah? Nabi Adam AS. Bila Nabi kita bagi salam, dia pun jawab, Suma kala marhaban bilib bin salih wa nabi salih. Selamat datang dengan anak yang saleh dengan dan Nabi yang saleh jadi di sini para ulama tadabur, ulama apa ni? Ulama sirah kata di antara lafaz syar'i yang kita kena guna bila kita tengok orang mari lepas pada jawab salam kita kata marhaban, mana selamat datang. Ahlan wa sahlan. Ha, kita belajarlah bahasa-bahasa Arab ni. Kan? Ada satu buku yang saya terjemah nama dia Perisai Muslim. Ha, dulu jabat agama cetak, lalu ni cetak lagi. Perisai Muslim. Boleh dapat free senyap senyak lah Minta menggur Taufik duduk jabat agama Boleh minta beri dengan dia lah ha, Kalau nak free pdf ada dengan Tuan-tuan tengok dalam website Dar Taibah Tulis d Dar Taibah.com Dia akan keluar buku ni Buku percuma saya lah ambil Buku ni lah buku perisai muslim Dalam tu semua ada Lafak Bila orang kata Orang bagi benda kita Kita kata Jazakallahu khairan ha, Comel kata you know, Orang duduk sebelah kita Tiba-tiba dia bersih dia kata Alhamdulillah kita doa kepada dia. Yarhamukallah. Maknanya, kita sama-sama orang Islam ni, doa mendoakan. Tak ada benda yang rugi sama-sama kita kecuali doa. Alhamdulillah. Jadi kalau cuma ruginya bila kita tak tak belajar. Kemudian naik ke langit dunia, naik ke langit yang kedua, jumpa sama lah. Prosedur naik ke langit tu, minta izin sama. Sampai jumpa dengan Yahya, dengan Isa. Naik ke langit yang ketiga, jumpa dengan Nabi Yusuf AS. Yang keempat, jumpa Nabi Idris. Yang kelima, jumpa dengan Nabi Harun. Yang keenam jumpa dengan Nabi Musa. Nabi Musa bila tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis. Dia tengok Nabi dia teriak. Orang tanya dia, "Wahai Yu buchi? kenapa tuan Nabi Musa menangis?" Dia kata, ulaman seorang anak muda yang dimaki oleh Allah Subhanahu taala lepas daripada aku, tapi umat dia masuk syurga lebih ramai daripada umat Bani Israel Kata, "Alhamdulillah tuan-tuan." Alhamdulillah. Umat Muhammad ni di antara umat yang masuk surga ramai. Tapi nak masuk surga tu biar ada tiket lah. Biar ada <gadu> lesen dah. Mentah umat Nabi pakai bangga gitu tak jadi. Sebab anak orang kaya. Anak orang kaya ayah dia kaya. Anak merempak merepak tak minta dekah orang tak. Jadi umat Muhammad selawat ramai yang masuk surga. Kita kata alhamdulillah. Allahumma ja'alna minhum ya Allah jadikan kami termasuk di kalangan kumpulan yang masuk dalam syurga di kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia naik ke langit yang ketujuh, siapa-siapa naik ke bumi jumpa dengan ayah. Ayah yang kedua, nama dia Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam ni tu kita yang sangat prihatin. Sebab apa dia prihatin? Dia pesankan Nabi, ya Muhammad aqri ummataka minni salam. Muhammad kita kata sallallahu alaihi wasallam, Sampaikan salam aku kepada mak, umatmu. Bagi tahu pada mereka, syurga ni bumi kosong. Lo ni, syurga yang ha, Tuhan wiki tanah kosong. Apakah tanaman dia, landscape dia nya, ha, kita sendiri kena baca. Subhanallah, Alhamdulillah, Allah Akbar tu. La hawla, Allah Akbar Itu dia panggil tanaman dalam syurga yang kita kena baca. kalau kita nak suruh, esok kalau insyaAllah, kata insyaAllah, kita semua masuk dalam syurga, tapi kalau kita pergi melawak tu ke surga dia tak apa banyak hijau tu, dia ni kurang zikir dulu atas dunia. Tapi tak nak tak nak marah dah masa tu. Ndak benda yang betul sampai ke surga dah lah. Nah, kemudian nabi kita tengok dia ni duduk di nabi kita naik satu tempat nama dia Baitul Ma'mur. Apa dia Baitul Ma'mur? Baitul Ma'mur ni di langit sama dengan Baitullah Kaabah di bumi. Di bumi ada Kaabah. Di langit ada Baitul Ma'mur. Setiap hari Tanda tuan-tuan Setiap hari 70 ribu malaikat masuk tawah 70 ribu malaikat pergi tawah Hak tawah ni Dia tak akan tawah dia sampai hari kiamat kota dia sekali Rupa-rupanya kita ni Tabu Haji buat kota ni Malaikat pada kota juga ha. Ni muruk maruh Ustaz lawak lagu mana ni nah, namo, orang naik haji naik Dah tahu ni ada di sini yang boleh nama, nama panggilan haji dapat tak? kalau tak dapat lagi, nak buat lagu mana? Eh? kena buat rayu lah nak rayu eh, agak lah. kan? harga harga berapa? T berapa dia panggil? Dan dia punya istilah lah, 40 lepas tu tu dia suruh rayu dia suruh bayar penuh nah, cedik juga buat dia ni kalau kita nak kata kota 30 ribu, pergi belakang kah? Dapatlah orang belakang Wis paruh tak wis paruh. lain kena rayu. Pasal kena rayu bayar penuh. Itu dia panggil di antara kecerdikan orang-orang yang menjaganya. Pakuan orang kita ni. Ah, ha, Baitul Ma'mur ni. jadi di sini kita boleh tahu bila yang melekat ramai ke sikit. 70 ribu, berapa tahun dah tu? Hok masuk 70 ribu ni, tak masuk dah, sampai kiamat. Kiamat bila ingat malaikat. Ha. Kama, Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pakai di situlah naik pada Sidratul Muntaha. Maka ketika itulah Nabi kita diperintahkan oleh Allah, diperdukan oleh Allah berapa berapa kali solat? 50 kali solat. Nabi turun. Diperdu maknanya Nabi kita terima solat di mana? Di Sidratul Muntaha atas pada tu lagi. Dia menghadap Allah SWT sendiri. Sebab apa tuan-tuan? Maka di situlah kita mengatakan bahawa nak naik kena bersih bila solat mana kita tinggi darjat kita di sisi Allah azza wajalla tuan-tuan kita nak tinggi darjat ke nak rendah nak tinggi solat sentiasa ha, maka solat itu adalah antara tiang yang paling tinggi sekali darjat kita di sisi Allah azza wajalla sehingga Allah taala tak beri uh, solat kecuali nabi kita sendiri dapat menerimanya daripada Allah azza wajalla tanpa perantaraan jibril alaihi salam bila Nabi turun, jumpa Nabi Musa, Musa panggil. Musa ni Nabi Musa alaihi salam jazahullahu khaira. Dialah yang prihatin dengan kita. Musa tanya, "Ya Muhammad, apa yang kau dapat?" Dia kata, "50 solat." La. Wallahi qad jarabtun nas. Aku dah cuba dah. Aku berpengalaman dah. Ajak manusia solat ni dengan Bani Israel tak mampu nak buat. Jadi Nabi Musa nasihat, naik, naik semula, naik, naik minta balik. Maka bila naik, Nabi naik minta, Allah Ta'ala turun ke lima. Ada kata, aku uh, turun sepuluh. Yang pentingnya, peluang Nabi nak mengadap Allah Ta'ala banyak. Itu rahsia. Tuan-tuan kena ingat. Maka di sini, ulama' Fekusirah sirah kata, Pengalaman Nabi Musa, nasihat Nabi berasakan apa? Berasakan apa? Pengalaman. Kita pendakwah juga kena guna pengalaman kita untuk ajak orang dakwah. Nah, itu penting. Dia panggil ilmu dakwah. Kita ajak orang macam ni, tak mari. Macam mana kita nak tukar format dakwah kita ni supaya orang ikut? Kalau nah, ni format dia ni, dia panggil apa ni? solat subuh seperti Jumaat. Kalau sakat tu saja kata tak mari juga. Kami golek. Ah, mari jadi dah. Oh, tadi tak kata. Okay, Tapi nak bukan golek semua tak jadi juga. tak tanya tak, tak ada, ada kambing mari tak mari. Tak mari. Tak jadi juga. Fenomena boleh lah. Fenomena untuk ambil gambar, oh subuh kita jadi. Tapi kalau tak ada tak ada tak ada bekalan, tak mari kita kata lah. Kita solat ni kita dengan Allah Azza wa kita kena beri kesedaran. Tapi tak apalah untuk gerakkan yang pertama tu supaya menarik kesedaran mudah-mudahan dia jadi kita kata insyaallah kita tidak komen setengah orang dia kata oh, ustaz ni komen hak tidak komen cuma kita macam mana kita nak memikir ini ini pengalaman sebab tu nabi Musa alaihi salam nabi Musa alaihi salam dia kata pengalaman aku pengalaman aku didik orang Bani tak rock lagu ni jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat bila Allah Taala beri kepada kita 50 solat kalau ada 50 solat kita nak mikir, kita main matematik sikit pagi ni Dah ke tak dah kita nak khayal 50 kali sehari? Tak dah? tuan tu kali Ambil pokok telefon tu Satu jam 60 minit Tidak sejauh 60 minit 60 minit kali dengan sehari berapa? 24 sehari Berapa boleh? Ha, bagi dengan 50. Berapa tu, Bik? Eh? 28 minit satu solat. Berapa tu bila nak atik masjid ni? <laughs> Sudah baik hok ni kelik, tak? Hok ni baik pula. Maka di sinilah kita kena belajar ilmu hikmat rahsia solat Isra Mikraj kita ni kenapa Allah suruh 50? Bagi lima selalu selesai masalah. Yang pertama, hikmat yang pertama, Allah nak bagi peluang Nabi kita ulang balik naik menghadap Allah SWT bukan senang Nabi Musa AS cerdik dia sehingga Nabi Musa digelar dengan nama Kalimullah orang yang banyak bercakap dengan Allah siapa dia? Musa pasal apa? bila dia pergi tukar Tuhan tanya dia وَمَا تِلْكَ بِيَمِنِكَ يَا Musa Musa gapo tangemu tungkak sesama masalah nah Musa ambil peluang nak bercakap dengan Allah Taala dia kata hiya asaya tungkak saya ni atawa ka alaiha aku bertungkak dengan dia gedebuk gedebuk wa ahushu bi ala ganami boleh buat makan makanan untuk kambing waliya fiha ma'arib ukhra banyak lagi kerja tukar maka di sini kata di para ulama cerdiknya Musa dia nak cakap banyak dengan Allah dia tafsir tungkak dia kita pun lagu tu juga kalau orang tanya boleh jawab pendek boleh jawab panjang. Nah, gapo dia tanya tu? Tukar. Habis cerita. Gapo dia ni? Ai eh, buat menyandarlah muka orang tua juga. mula start. Tak banyak lagi tukar tu. Itu gaya Nabi Musa. Maka Allah Taala beri peluang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya berulang balik naik. Ada kata lima kali, lima kali kurang maknanya uh, sembilan kali naik. Nak boleh siapa nak lekat lima tu? Sembilan kali turun naik, turun naik. Suka tak suka? Boleh mengada. Bukan senang. Itu yang pertama. Yang kedua, hikmah salat Allah Taala sebut dalam Quran inna Salatatanha 'anil fahsya'i wal munkar. Fungsi solat ini nak menghalang benda keji dan benda mungkar. Eh, kita waktu solat, nakal ke tak nakal kita? Waktu semaya, nakal ada. tak? Cuma orang? Okay. kata Katok orang? Okay. Ngumpak orang? Okay. Tak, Kecuali budak-budak. Budak-budak pun kalau kita tetap dia belakang Nah ada setengah majid Majid ni tak tulis dah Tempat kanak-kanak di belakang ada tulis Kalau tulis tak saya kata Kita tanya dulu tu Takut je ke maru Kita pun ada siasat juga Mari kapal kan Setengah majid dia tulis Kanak-kanak Budak pinjai Pemak dia mari tulis Tempat kanak-kanak dia tulis bermain Oh tu ya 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 ya, tengah semaya tu. Nah, kita duduk semaya depan ni orang tua, belakang eh budak mana gak wali cerdiknya. Nah, kalau anak kita cerdik anak orang sokek. Okay. Nah, pasal tu lah, tuan tuan. Jadi bila orang ni solat betul-betul solat, maka solat yang berkualiti yang kita solat betul-betul kita faham apa yang kita baca, apa yang kita kata, apa yang kita rukuk, apa yang kita sujud, solat inilah yang akan menghalang kita daripada fuhfasyah, daripada benda keji, daripada benda mungkar. Tapi lo ni pasal apa? Orang semaya, orang ni lah orang kena sama. Mata-mata naik Jabak kereta, dia panggil baju kuning. Baju kuning ke lah? Orang takut pergi ke, ke mahkamah baju kuning. Baju orang. Nah, ya, baju orang. Itu ha. tu orang semaya belakang kau tu. Kau tak semaya? Semaya. Pasal apa kena sama? Macam-macam lah dia punya perangai ada. Pasal tu lah anak kata, manusia ni tobak ada tiga jenis. Tulis awal. Eh maaf. <laughs> ingat pondok lagi nak main awal macam <guluh, laughs> Muka depan kita budak-budak kan. Ha, tulis ni para para jemaah taubat ada tiga kategori. Yang pertama taubatan nasuha, taubat sungguh. Orang yang betul-betul taubat, insya-Allah, solat inilah yang memimpin dia, yang menghalang dia daripada buat muka dengan benda maksiat. Pasal apa? Orang solat tak akan buat maksiat. Eh, di antara hikmat bila kita solat kita tak boleh cakap dengan orang. Kita boleh baca Quran. Quran yang wajib kita kena baca dalam solat kita, apa dia? Surah Al-Fatihah. Kita kita ni rasa ana yakinlah tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah surah Al-Fatihah tu rasa kalau tak terjemah pun boleh terjemah dah tak? Ah itu apa jawab ni? Baik, kalau masjid kita ni buat anjuran kursus solat perdana. Agak-agak orang -agak, agak tua kan budak mari. Di atas budak yang mari ya. Nah, ayah dia tunggu tan lah. Ya. Eh, Mayah dia 30 tahun dah so tak nak mari pula. Ha. Hak sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan. Bila kita kata ulang kaji sifat solat. Bermakna kita kena pergi. Mesti ada sentuhan daripada penceramah kita. Ustaz kita tu. Dia nak cerita kepada kita satu perkara lain. Tip bagaimana kita nak naikkan taraf solat kita tu. Daripada biasa kepada memahami isi kandungan. Cara kita nak gerak Allahu Akbar Wajah tu wajah. Apa dia makna dia Bila mari Al-Fatihah Surah yang wajib Dibaca dalam solat Maka Allah Ta'ala sebut di situ Yang pertama sekali Alhamdulillah Rabbil Alamin Kita puji Allah Yang kedua Ar-Rahmanir Rahim Kita rasa tenang Sebab Allah Ta'ala kita bersifat dengan Rahman Dengan Rahim Kesian belas Yang ketiga Haa Maliki Yawmiddin Maknanya apa Maliki Yawmiddin? Coba terjemah nak dengar Maliki Yawmiddin Maknanya apa? Ni <tuh> <tuh> kena pergi pasti pula Lupa <tuh> nama <tuh> Tuhan yang memiliki hari pembalasan Ini yang menyekat kita Allah Ta'ala nak sekat kita Daripada melakukan maksiat benda mungkar duduk dalam solat kita di mana Malik Yaumiddin Allah engkau yang memiliki hari pembalasan mandala solat kita ni gemetar kita tak boleh nak buat maksiat sebab bila Tuhan ada hari pembalasan Allah Taala akan balas apa yang kita buat atas dunia yang baik alhamdulillah yang tak baik innalillah itu dia panggil ayat dalam dalam kemudian baru mari pengakuan iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in hanya Engkau yang kami sembah. Ini pengakuan kita. Waktu solat mengaku kita sembah Allah Taala. Tapi lepas solat gigit minta ke benda lain. Jadi kata jadi. La, tidak boleh. Ya, jadi itu ini, dia panggil solat yang kita kena jaga. Nah, itu dia panggil bila kita solat, mana dia panggil bertaubatan nasuha, taubat yang betul-betul kita ni Iaitulah apabila kita ikhlaskan ibadat kita kepada Allah Azza Wajalla, kita perbetulkan solat kita, mi'raj kita, biarlah kita menghadap Allah Subhanahu taala dalam keadaan yang begitu baik. Macam mana kita nak dapat khusyuk? tuan-tuan ha, tanda. -tuan yang pertama tadi, kita memahami apa yang kita baca. Eh tak sama kita cakap kita hak benda kita tahu dengan kita tak tahu. Sama tak sama? Pada tu lah ulama kata berbeza di antara berdoa dengan baca doa. Kita baca doa dalam buku. Ya Allah berilah keampunan kepada aku. Beri. Baca, sudah baca, habis. Tapi kalau kita berdoa, kita minta. Minta daripada mana? Daripada lubuk hati kita. Lebih-lebih lagi kalau kita ada masyarakat, ada masalah. Orang ada masalah, dia kena dikena kena ke orang, diunayang oleh orang, ataupun keluarga kita sakit. Ketika itulah kita berdoa daripada hati kita, Ya Allah, kita minta. Dengan kita boleh menangis kita dengan minta ha, Itu dia panggil Itu waktu yang paling mustajab doa Ni kita tak kira Mustajab doa dia cari tempat Oh sini mustajab doa ni Atapusu ni Babi pakar mari naik atapusu malam-malam ha, Pasal apa? Pasal orang kata mustajab doa Doa mustajab bila kita berhajat Yang pertama Yang kedua Mari daripada hati kita Minta dengan Allah SWT Ketika itulah Allah SWT akan perkenankan Haji ingat Kemudian akhir ayat Al-Fatihah Itu yang pertamanya Mana kita memahami bacaan Yang kedua yang kita kena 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 buat juga Kita kena fokus kepada apa yang kita buat dalam salat kita Bila kita berdiri Kita ingat kita ni menghadap Allah SWT Bila kita rokok kita tunduk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita sujud, kita itulah kita menghinakan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia panggil tazallun menghinakan diri kepada Allah sebab apa? Sebab kita letak muka kita tepat orang okay, pijak. Kita letak muka. Eh, dalam anggota kita yang paling mulia apa dia? Muka. Tapi muka itulah kita diarahkan kita letak atas lantai. Ini musim hujan ni kak, kalau kapek basah. Bang lagi lagu Kita letak muka ni. Nah, pasal itulah tidak elok. Kita bawa sejadah khas. Bila kita pergi masjid tak payah. Pakai sejadah tu juga. Supaya ramai-ramai. Kau ha, kujoli musim covid itu itu arah lain kita tak sama habaq covid ni kita berdoa kepada Allah Subhanahu supaya covid tak mari dah kau nak semari pula eh pasal apa tak si covid mari ha kena ada alasan tak si mari tu pasal apa eh? ya sah sah so, so jawab pula nak lagi masjid pula ha, tapi jasa besar dia nak dengar jasa dia ada seorang pendakwah di Mesir, di, di Arab Dia mula-mula kawit -mula berlaku Dia waktu satu khutbah Syukran Corona, tajuk dia Terima kasih kawit Kita kata, mana orang lain Duk Duduk korang sama dia main terima kasih kawit ni Dia bangun-bangun khutbah dengan penuh semangat Dia kata kami berjuang berpuluh tahun Nak tutup kilat agak, tak tutup Nak tutup kelak judi, tak tutup Nak tutup rumah pelacur, tak tutup Mu mari korang mu tutup habis kita kata betul ke dia? Hak pendakwah berpuluh-puluh tahu. Nah, daripada rambut hitam kepada rambut putih. Daripada gigi gigi molek kepada gigi palsu dah jadi. Tak boleh tutup kilat judi. Kilat agak tak boleh tutup. Mari corona tutup habis. Patu ada orang tanya pula. Dia kata ustaz, pas masjid tutup juga tu mana? <tuh>. Ha, sudah juga soalan. Dia kata masjid tutup tu sebab kelemahan kita. Kenapa kita umat Islam yang begini ramai tak boleh tutup tempat mungkar dengan maksiat? Bila corona mari, habis kali yang masjid kena tutup. Jadi kalau tuan-tuan tak saya si tutup masjid, kita hapuskan maksiat, hapuskan benda mungkar, hapuskan benda-benda jadi meroka oleh Allah Azza wa Jalla, yang menyalahi sunnah Nabi SAW, insyaAllah corona tak mari. Kalau dia mari pun dia tak tutup masjid, dia tutup kila. Tapi kita tak sedar si semua hari. Nah, dia kata, ada kau Ustaz nak semua pula ke? Tak sedar. Cuma nak cerita jasa dia tu. Dia lah 3-4 bulan tutup, lepas tu buka pula. Allah, mana kata apa? Jadi kita tak mahu lah. Itu yang pertama. Kita yang pertama sekali para jemaah dalam bak kita nak merak kita ni supaya kita uh, solat kita betul-betul insya Allah memberi menjadi satu halangan penghalang kita daripada muka dan maksiat dengan kita perbetulkan niat kita betulkan hati kita. Yang kedua dia panggil taubat ulu golok. Ha, ni kita kiri taubat tak habis lagi ni. Tahu taubat ulu golok? Ulu gondok lah gondok Hulu gondok Hulu menyatah Lepas taubat, Buat pula Ah, Itu dia panggil tobat Hulu gondok dia Guana dia tu eh, Minggu lepas ada masjid Hari ah, ni ada pak masjid Apa pula Ah, Itu dia panggil taubat ulu gondok Tu Itu tak jadi Haa oh, Tak tahan Yang ketiga ni Berat sikit Dia panggil taubat terak Haa Dia dengar taubat terak Kau tak eh, gak, dia dengar Tak dia dengar Eh Nyo ingat ni Tak Tak Okay ambil budak duduk duduk apa ni duduk kholwat tepi patah duduk atas terak kata tobat cik tak siwat dah itu tobat terak dia panggil tu ha ni ha ni tak jadi ni tak duduk atas terak polis ke kena kena igak tobat dah cik lepahlah itu dia panggil tobat terak itu tidak tobat tu dia panggil kena igak baiklah para jemaah sekalian alhamdulillah insyaallah mudah-mudahan ada ada apa ni ada manfaatnya dalam kuliah tazkirah kita pada malam ini subhanakallahumma hamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته